Okay, selamat pagi rakan-rakan uh, wartawan okay, Saya dah mengedarkan satu uh, kenyataan okay, Kenyataan tersebut merupakan satu kronologi uh, dan fakta berkenaan dengan uh, proses rundingan uh, kerusi pilihan raya negeri Sarawak di antara DAP dan PKR okay, Saya nak membaca dulu fakta-fakta tersebut Pada 19 Februari 2016 Mesyuarat jawatankuasa rundingan kerusi dua pihak Baratra di antara PKR dan DAP telah diadakan di Shah Alam dan pasukan uh, rundingan terdiri daripada Tony Pua, Chong Jenjen dan Teresa Kok di pihak DAP manakala di pihak PKR terdiri daripada Tian Chua, Baru Bian, Si Chi Hao dan beberapa pimpinan lagi dan dalam mesyuarat tersebut telah memutuskan untuk melantik Merdeka Center untuk menjalankan kaji selidik Untuk melihat parti mana yang lebih sesuai Bertanding di kawasan-kawasan yang bertindih Dalam uh, uh, pros, uh, projek kaji selidik tersebut Enam kerusi telah dipilih Untuk dijalankan kaji selidik Iaitu Batu Kitang, Senadin, Simanggang, Tasik Biru, Mambung dan Bukit Semuja Kos sebanyak RM100,000 Untuk projek tersebut telah dipersetujui untuk ditanggung bersama secara sama rata di antara dua parti iaitu DAP RM50,000 dan PKR RM50,000. Okay, selepas itu pada 7 Mac 2016, mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan memutuskan untuk memberikan tempoh masa sehingga pertengahan bulan Mac kepada jawatan kuasa rundingan PKR DAP untuk menyelesaikan proses rundingan dan selepas itu Keputusan terakhir perlu dibuat bersama oleh Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng dan Timbaran Presiden PKR Datuk Seri Azmin Ali. Pada 23 Mac 2016, jawatankuasa Rundingan PKR DAP telah bermesyuarat sekali lagi dan merupakan mesyuarat yang terakhir. Dan dalam mesyuarat tersebut telah berjaya mengurangkan kerusi yang bertindih dari 15 kerusi kepada hanya 11 kerusi. 11 kerusi terakhir yang dikatakan bertindih itu yang dua-dua pihak bersetuju bahawa masih ada 11 lagi kerusi yang bertindih pada 23 Mac ialah Batu Kitang, Senadin, Simanggang, Taksi, Tasik Biru, Mambung, Bukit Semuja, Ngemah, Macan, Bulu, Marudi dan Layah. Tetapi daripada 11 kerusi ini hanya 6 kerusi yang ada buat kaji selidik. Kerana 5 kerusi yang lain itu tak dapat buat kaji selidik kerana tak sesuai. Kerana merupakan kawasan pedalaman dan sebagainya, data tidak mencukupi untuk membuat satu kaji selidik yang objektif. Maka pada 31 Mac 2016, Berdeka Center telah menyelesaikan kaji selidik tersebut dan menyerahkan hasil dapatan kaji selidik tersebut kepada kedua-dua parti. PKR ada satu salinan, kita pun ada satu salinan. Okay, semua data-data itu ada dalam kita. Okay. dan ini bukan eksklusif untuk DAP. PKR pun ada. Mereka pun ada dapatan yang sama. Okay. Dalam dalam kaji sridi ini uh, kesimpulan daripada ke, uh, Medical Center menunjukkan bahawa DAP mempunyai kelebihan berbanding PKR. Dalam 5 daripada 6 kerusi tersebut. PKR hanya mempunyai kelebihan untuk kerusi Mambung. Dalam setiap kerusi dia ada menggunakan beberapa indikator beberapa uh, uh, apa ni uh, pendekatan ada dari segi uh, parti calon dan sebagainya tetapi kita mengambil secara keseluruhannya dan kesimpulannya dari segi parti mana yang lebih popular di kawasan itu atau di antara PKR dan DAP kita spesifik kepada pengundi parti mana sama ada PKR atau DAP yang mewakili pembangkang uh, dapat sokongan daripada rakyat di kawasan itu Maka daripada kesimpulan itu lima kerusi iaitu Batu Kitang, uh, Tasik Biru, Mambung, Senadin, Simanggang uh, dan Bukit Sembuja. Uh, Kecuali Mambung sorry. Uh, berpihak kepada DAP. Mambung PKR mempunyai sedikit kelebihan. Okay, itu adalah satu kesimpulan yang PKR juga tahu. Maka dengan kesimpulan itu satu mesyuarat telah diadakan pada 7 April di antara Lim Guan Eng dengan Timbaran Presiden PKR Datuk Seri Azwin Ali di Pejabat Ketua Pembangkang Parlimen. Dalam mesyuarat itu, yang turut hadir ialah Naib Presiden PKR Wabi Nurul Iza dan saya selaku setiausaha organisasi kebangsaan DAP. Walaupun keputusan kaji selidik Merdeka Center berpihak kepada DAP dalam lima daripada enam kursi tersebut, pihak kami menawarkan satu package deal kepada PKR dengan mencadangkan formula 3 bertukar 8. 3 kerusi bertukar 8 iaitu DAP menyerahkan kerusi Batu Kitang. Kerusi yang paling baik daripada 11 kerusi yang bertindih itu. Kerana Batu Kitang merupakan satu kerusi yang paling winable. Daripada survey kita merujukkan bahawa keputusan survey itu kita sudah mengatasi Uh, bukan saja PKR tetapi mengatasi barisan nasional. Dan that is almost a sure win a constituency, most winnable constituency. Dan kita memberikan kerusi yang paling baik itu kepada PKR dan kita nak satu package deal. Sudah tentunya kerusi yang paling baik ini tak boleh satu tukar satu lah. Kita menggunakan satu kerusi ini untuk bertukar beberapa kerusi yang kurang baik. Dan kita merasakan bahawa ini merupakan satu win-win situation. That is a most winnable seat dan PKR memang mengharapkan kursi Batu Kitang ini. Dan kita serahkan Batu Kitang ini. Dan campur dua lagi. Marudi dengan Bulu, uh, dengan, dengan Macan. Marudi dengan Macan kepada PKR. Dan uh, kita minta DAP bertanding di lapan kursi yang lain. Dalam mesyuarat tersebut, Datuk Seri Azmin Ali meminta supaya DAP concede lagi. Dia kata 3-8 not a very good deal. Jadi dia minta concede lagi 1-2 kursi. Okay. Perkataan yang dikota ke one or two moxies lah. Okey, Jadi kita day and then. Pada ketika itu juga selepas sedikit rundingan Lim Guan Eng telah bersetuju untuk menyerahkan kerusi layar yang ditanding, untuk ditandingi oleh PKR. Dengan syarat bahawa kita nak swap balik bulum dengan belaga. Sebelum ini dalam satu mesyuarat yang terdahulu telah diputuskan bahawa DAP bertanding di Belaga PKR bertanding di Murum That is in the uh, bilateral meeting di antara PKR dengan DAP. Tetapi apabila kita offer balik layar kepada uh, PKR, kita minta swap balik belaga dengan burung. Sebab kita ada feedback daripada ground bahawa kita amat mengharapkan untuk bertanding di burung. Maka kita punya permintaan, okay, kita boleh bagi satu lagi kerusi dengan syarat bahawa burung dengan belaga diswap kembali. DAP bertanding di Burum dan PKR bertanding di Belaga. Maka pada hari tersebut, sebenarnya persetujuan akhir telah dicapai oleh pimpinan tertinggi DAP dan PKR mengenai kerusi-kerusi bertindih. Selepas kita keluarkan syarat itu dan kita sanggup untuk menyerahkan kerusi layar, pimpinan PKR Azwin Ali dan juga Nurul Iza bersetuju pada ketika itu untuk terima layar dan swap balik murum dengan belaga maka DAP dapat balik murum dan uh, PKR mengambil belaga kedua-dua pemimpin menandatangani satu nota bertulis yang menyenaraikan kerusi-kerusi yang dipersetujui untuk ditandingi oleh kedua-dua parti iaitu DAP akan bertanding di 8 kerusi yakni Senadin, Bulu, Murum, Ngemah, Mambung, Tasik Biru, Simanggang dan Bukit Semuja. Manakala PKR pula akan bertanding di lima kerusi batu kitang, marudi, macan, layar dan belaga. Okay, jangan confuse di sini. Sini ada 13 kerusi ya. Tadi saya kata yang bertindih hanya 11 kerusi. Mengapa ada pertambahan 2 kerusi sebab that is a package deal. Kita bagi layar tukar balik murum dengan belaga. That's why dalam nota itu. That note saya rasa pihak uh, media pun sudah tengok nota-nota itu yang terapun di ada dalam WhatsApp dan sebagainya. Nota itu saya amat jelas kerana nota itu ditulis oleh saya. At first the handwritten is very uh, bad handwriting lah. Uh. Uh, saya pun malu nak mengaku bahawa itu tulisan saya sebab itu <laughs> tak berapa cantik tulisan itu. Tapi itu adalah tulisan saya. There and then dalam pejabat ketua pembangkang sebab kita hanya pakai nota buku nota parlimen saja. Itu sebabnya itu bukannya satu surat rasmi, bukannya satu surat yang nampak macam surat rasmi. Hanya menggunakan uh, Uh, apa ini Hand, uh, handwritten dan juga dalam nota uh, buku nota yang digunakan di Parlimen tetapi itu merupakan satu perjanjian yang bertanda tangan kita dua ada dua salinan okay mengapa nampak hanya ada tanda tangan Azmin Ali sebab itu adalah salinan kami okay dan pihak PKR ada simpan satu uh, salinan yang ditanda tangani oleh Lim Guan Eng So kita tak ada dua tanda tangan dalam kedua-dua salinan tersebut tetapi pihak PKR simpan tanda tangan Lim Guan Eng, kita simpan tanda tangan Azmin Ali. Sebab itu adalah satu uh, perjanjian kedua-dua pihak yang binding kepada dua-dua pihak. Apabila kalau kita selepas mesyuarat itu, kita tak menepati janji itu, maka PKR boleh menggunakan surat yang mereka simpan itu yang ada tanda tangan Lim Guan Eng untuk mengatakan bahawa DAP tak tetap, tidak terpati janji Tetapi itu tak berlaku DAP kita uh, menepati janji kita Kita tak sentuh Batu Kitang Until the last day Kita consistent bahawa Kita tak akan uh, Bertanding di Batu Kitang And we will honour the agreement okay, Itu berlaku pada 7 hari bulan April 2016 Pihak PKR berjanji Akan memberikan final confirmation Dalam masa 24 jam Okay. Kita tunggu 24 jam. Lepas itu memang ada telefon, ada perbualan telefon. Tetapi selepas itu 11 April 2016, kita bertemu sekali lagi di antara Lim Guan Eng dengan Azmin Ali di Ibu Pejabat PKR sebelum mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan. Pertemuan tersebut juga dihadiri oleh Datuk Seri Wan Aziza, Nurul Izzah dan saya. Ada lima orang dalam bilik mesyuarat tersebut. 3 daripada PKR 2 daripada DAP DAP ialah Lim Guan Eng dan saya PKR Kak Wan Azmin Ali dan juga Nurul Izzah pihak PKR meminta swapping balik dia kata lepas mereka ada feedback daripada ground daripada pihak negeri dia nak swap balik 2 kerusi yang telah dipersetujui untuk ditandingi oleh DAP iaitu Mambong yang telah diserahkan kepada DAP pada 7 April dan Mulu. Dia spesifik hanya minta dua kerusi ini, Mambong dan Bulu. Offer daripada PKR ialah okey, uh, Mambong serah balik kepada PKR, PKR akan serah kerusi Tarat kepada DAP. Manakala untuk Mulu mereka nak swap dengan Marudi. Maksudnya Marudi diserahkan kepada DAP dan Bulu uh, kalau a uh, PKR bertanding di kawasan uh, Mulu. Pihak DAP iaitu saya dan Kuan Ying menegaskan sekiranya ada permintaan untuk membuka semula rundingan. Kita try to convince pihak PKR bahawa jangan buka balik. Kalau buka balik, maka DAP Sarawak akan meminta untuk merundingkan semula kerusi Batu Kitang. Mengapa mereka sanggup menyerahkan Batu Kitang ialah dengan syarat bahawa kerusi-kerusi lain itu akan ditandingi oleh DAP. Justru itu, dalam syarat itu tak ada apa-apa perubahan. Status quo. Dan Terhadap persetujuan yang telah dicapai pada 7 April Iaitu tak ada apa-apa perubahan Kita kata just stick to what we have uh, agreed on 7 April Maka mesyuarat itu uh, habis Dan kita terus kepada mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan Dalam mesyuarat Majlis Presiden Pakatan Harapan Kita telah kata kepada pihak uh, Majlis Presiden Termasuk rakan-rakan daripada Amanah, Bahawa DAP dan PKR telah bersetuju untuk satu lawan satu. Hanya kerusi-kerusi mana yang ditandingi oleh DAP dan PKR tidak dinyatakan dalam mesyuarat tersebut. Tetapi prinsip satu lawan satu telah dipersetujui di dalam Majlis Presiden Pakatan Harapan. Khususnya di antara PKR dengan DAP. Mengapa hanya PKR dengan DAP dalam mesyuarat tersebut? Sebab ada lagi kerusi yang kita runding dengan amanah ada ada kerusi bertindih satu dua dengan amanah PKR dengan amanah pun ada yang belum diselesaikan pada ketika itu dalam majlis presiden tetapi selepas itu kita selesai dengan amanah PKR juga selesai dengan amanah dalam mesyuarat itu spesifik ialah antara DAP dengan PKR kita setuju satu lawan satu dan Datuk Seri, uh, Datuk Seri Wan Azizah telah mengumumkan selepas mesyuarat majlis presiden dalam sidang abah bahawa DAP dan PKR telah mencapai konsensus dan persetujuannya ialah satu lawan satu untuk semua kerusi yang terlibat. Maka DAP berpegang kepada perjanjian yang telah dicapai dengan pimpinan tertinggi PKR pada 7 dan 11 April dan tidak mahu membuat sebarang perubahan saat-saat akhir kerana kita tidak mahu calon-calon kami memasuki gelanggang dalam keadaan tanpa persediaan yang mencukupi. Ini sesuatu yang sangat penting kerana kalau kita buat last minute changes kita lihat apa yang berlaku dalam dua kerusi yang ditandingi oleh PKR. Satu, calonnya bankrupt. Satu lagi, calon tak muncul. Kita tak mahu berkara begitu dan oleh sebab itu, kita konsisten kita kata tak mahu buat apa-apa last minute changes. Memang ada permintaan daripada pihak PKR untuk membuat last minute changes sampai hari terakhir. Tetapi saya nak tegaskan di sini bahawa selama rundingan dengan di antara DAP dengan PKR Even until the last day Ada message daripada Azmin Ali Kepada Guan Inc Mereka hanya mengatakan Tiga kerusi Iaitu Bulu Mambung Dan burung The 3M Kerusi Simanggang dengan Ngema Tidak masuk sama sekali Tidak pernah Dalam proses rundingan Peringkat terakhir itu kerusi simanggang dengan ngemah muncul dalam rundingan kita. Kita amat terperanjat, terkejut. Mengapa dan kesal mengapa sekarang ada lima kerusi yang bertindih. Iaitu bulu, mambung dan burung 3M campur dengan ngemah dan simanggang. Ngema dengan Simanggang itu tak sebenarnya telah diselesaikan jauh lebih awal daripada itu. Kami amat kesal dengan tindakan PKR Sarawak yang tidak menghormati keputusan yang telah dicapai oleh pimpinan tertinggi kedua-dua parti dalam Majlis Presiden Pakatan Harapan yang sebenarnya merupakan satu keputusan menang-menang untuk PKR dan DAP. It's a win, it was a win-win situation for both PKR and DAP. Tujuan saya untuk menerangkan segala fakta dan kronologi proses perundingan di antara PKR dan DAP ialah supaya rakyat, terutamanya penyokong-penyokong Pakatan Harapan, mengetahui apa sebenarnya yang berlaku dan biar rakyat menjadi juri Siapa yang patut dipertanggungjawabkan dalam keadaan hari ini Kita nak katakan bahawa Kami amat kesal dengan apa yang berlaku di Sarawak Kerana sebenarnya proses rundingan telah berjalan Dengan baik Di peringkat awal dan persetujuan telah dicapai Ada tanda tangan Kedua-dua pimpinan tertinggi Mengapa pihak PKR Sarawak tak boleh menghormati keputusan yang telah dicapai perlu ada give and take dalam perkara rundingan kerusi. Dan kita membuat keputusan itu berdasarkan satu hasil dapatan kaji selidik daripada Merdeka Centre. Bukan cakap besar siapa yang lebih hebat, tetapi berdasarkan kepada kaji selidik. It's a scientific research yang membuat kajian di lapangan. Ini saya nak katakan kaji selidik Merdeka Center ini sebenarnya dicadangkan oleh pihak PKR, oleh Tian Chua. Tony Pua di sana Bersetuju pada ketika itu Dan kita nak Kita pada ketika itu Menegaskan bahawa Kita kalau nak pergi buat kajian selidik Nak buat uh, survey Mesti menghormati Hasil dapatan Mesti menghormati keputusan survey itu Jangan lepas buat survey Kalau keputusan itu tidak menyebelahi Parti kita Kami tak menghormati keputusan itu Ini sebenarnya sekarang yang berlaku pihak PKI Sarawak juga berada dalam mesyuarat itu mereka bersetuju untuk serahkan kepada Merdeka Center untuk buat survey. tetapi sekarang ini tindakan mereka tidak menghormati sewa yang telah dilakukan dan saya akan meminta uh, Wabi Ong Ken Ming untuk menerangkan kajian hasil-hasil uh, kajian Merdeka Center ini dan satu uh, salinan akan diberikan kepada pihak media 6 uh, pelai survey yang telah disedarkan tadi yang menunjukkan parti favorability TAP versus PKR di kerusi kerusi di enam kerusi yang uh, di mana survey ini telah dibuat Tasik Biru N2 uh, N13 Batu Kitam N19 Mambong uh, N23 Bukit Semuja N32 Simanggang dan akhir sekali N75 Senadin saya nak start dengan uh, tasik biru dulu dan uh, apa yang saya nak menegaskan jelah ini adalah parti favorability di mana uh, DAP dibandingkan kepada PKR dan ini adalah matlamat uh, utama kenapa survey ini dibuat uh, <coughs> oleh Merdeka Center dan dipersetujui oleh uh, kedua-dua parti dan uh, start dengan tasik biru apa yang begitu nyata jelah. Uh, Sokongan yang didapati oleh DAP jauh lebih tinggi berbanding dengan PKR 43% berbanding dengan 21% You can see on the top left hand corner For the second seat, this is Patu Kitang Patu Kitang, DAP berbanding dengan PKR 60% berbanding dengan 8% Ini memang ketara bahawa branding DAP di Patu Kitang jauh lebih tinggi berbanding dengan PKR N19 Mambung DAP dan PKR sebenarnya hampir sama 36% each mungkin dari segi perbandingan kandidat ada sedikit berbeza yang lebih memihak kepada PKR. Uh, pihak PKR tetapi apabila kita uh, membandingkan parti kekuatan parti sebagai brand name DAP dan PKR di Mambung satu kerusi yang hendak ditandingi oleh PKR tu lebih kurang sama N23 Bukit Semuja uh, satu kerusi baru favorability untuk DP berbanding dengan PKR 46% berbanding dengan 27%. Jadi DP juga jauh lebih uh, lebih kuat berbanding dengan uh, PKR menurut survei ini. Dan N32 Simanggang DP favorability rating 47%. PKR 23% saja. So DP is twice as strong compared to PKR in the Simanggang seat. Uh, dan last kali Senadin, DAP 53% berbanding dengan PKR 18%. Uh, so this is also another proof that in all these seats, except for Mambung, DAP has a much higher favorability rating compared to PKR. Uh, and data ni juga di, uh, diberi kepada pihak PKR so they know very well the results of this survey. I want to point out especially to uh, Simanggang uh, and... 32, which is located in Sri Aman uh, And <coughs> Apa yang saya nak Tegaskan ialah di kawasan Sri Aman Di kawasan Betung Di kawasan Lubuk Antu Ini adalah tiga kawasan yang boleh dikatakan adalah Majority Dayak uh, Jumlah kerusi adalah Lapan kerusi in total Eight seats in total <coughs> DAP Considered layak M36 sebagaimana uh, yang uh, diberitahu oleh saudara Anthony, Anthony tadi uh, in in part of the package where DAP would get to contest Sri uh, Simanggang in a one on one fight so in Sri Aman Betong and Lubuk Antu there are eight state seats DAP only asked for one which is Sri Aman and the reason Simangga. we asked for this Simanggang. Uh, sorry Simanggang and the reason we asked for this seat is because uh, DAP's popularity in Simangang is very high. And we also have a candidate, uh, Leon Donald, who has been working in the area <coughs> and also contested in this seat in 2011. Right? So, for those people who say that DAP, Tama, dan sebagainya, I want to refer to these eight seats whereby DAP only asked for one. The rest were when the when the nomination period was over, you can see that in all these seats in Betong, uh, Lubuk Antu, Sri Aman, all, these, uh, uh, all the eight seats in these eight state seats in these three parliamentary areas, PKR contested in all these seats, including uh, in Simanggang. So I think that is why uh, we, are, we are very disappointed because it is not that DAP is greedy, but that we wanted to focus our efforts in one seat uh, in this area, which is Simanggang, and even then, and this is backed up by the survey results showing DAP's popularity compared to PKR. but even in this seat, we were not allowed to uh, have a one-on-one -on -one fight uh, with with uh, the Barisan Nasional. Saya hanya nak menambah sikit saja iaitu permintaan untuk buat survey survey seperti apa yang disebut oleh uh, saudara Entri Lok tadi adalah atas permintaan daripada PKR We were not very keen We will not break him because it's not cheap. Just for six seats, more than 100,000, we could use this money to campaign in Sarawak. So, I was very firm during the meeting. that ini boleh disahkan oleh semua yang ada dalam mesyuarat. Are you sure you want to do survey? Because it cost a lot of money. Jawapan daripada PKR yang diketuai oleh Ken Chua pada masa itu, Yes, we want to do survey. Then so alat tambahan yang saya buat tu ialah, are you sure you all will abide by the survey after survey result is out? I don't want wait kita bayar begitu banyak lepas tu survey keluar lepas tu tak aku pada survey complain lah the survey not fair lah the survey this lah survey that lah. Dia kata, don't worry, we will abide by our word. This came from uh, PKR Sarawak. Don't worry, we will abide by our word Oleh sebab tu Saya yang mengetuai Pasukan rundingan pada masa itu uh, Tanya pada DAP Sarawak Chairman Saudara Chong You okay to do survey eh? Okay long if they insist So kita setuju Kita buat Dan sekarang kita telah buat survey Kita telah bayar duit Lepas tu semua buang hmm. One of the reasons Kita buat survey Kita tahu lah Parti-parti politik Kita semua kata kita kuat kan Oh we are the strongest in that seat Orang pun kata We are the strongest in that seat Okay lah Fair point We don't know how to measure Siapa lebih kuat So that's why The survey came about you know? So now that survey results in out I think kita kena hormati Keputusan daripada survey lah itu saja yang saya nak tambahkan dalam sekarang. Okay, soalan.